Okay, kursus kita ialah penulis artikel jurnal HPG Kentuaran Sabah. Ini untuk makluman semua, pada tahun lepas pun saya ada bagi kursus-kursus yang lebih kurang sama lah. Dan sebenarnya untuk makluman pelajar semua, kursus penulis artikel jurnal ini di peringkat IPG Campus Ken sebenarnya kita ada kepakaran Dr. Kok sendiri, Dr. Rosnah dan Dr. Salina sebenarnya memang mahir dalam penulis artikel ni. Cuma mungkinlah nak memberi variasi yang berbeza dalam kalangan pelajar lah kepada pelajar mungkin nak jemput orang luar supaya nampak lebih lebih formal sikit. Sebenarnya lebih kurang saja sama antara kepakaran kami lah. Okey, itu bagi data saya dah disebutkan tadi. Sebenarnya saya daripada Sabah juga, sudah 15 tahun berada di Sabah, baru saja kembali ke Kota Baru lah. Okey, saya nak membezakan di antara jurnal dan juga artikel. Ramai dalam kalangan kita termasuk pemegang-pemegang PhD, dia keliru. Sering kali disebut sebagai jurnal, disebut artikel. Apa beza artikel dengan jurnal sebenarnya? Okey, untuk artikel, artikel ni informasi mengenai topik tertentu yang diminati. Contohnya jurnal pun termasuk dalam artikel, sebab itu kita panggil artikel jurnal. Surat khabar, majalah, buletin, laman web dan lain-lain. Biasanya artikel ni boleh ditulis oleh sesiapa saja dan tentang apa saja. Contohnya seperti yang ditulis dalam majalah dan juga dalam surat khabar dan juga sebagainya, dalam bentuk artikel yang siapa-siapa saja bebas untuk menulisnya. Tak kira lah isu apa-apa dan dia bebas untuk memberikan pandangan, mendapat tanpa merujuk kepada apa-apa pun. Dia boleh tulislah mengikut pandangan dia sendiri. Dan pemikiran penulis, gosip dan juga sebagainya. Sebab itu terpanggil artikel. Kadang-kadang dalam majalah hiburan dan juga sebagainya ada gosip-gosip yang ditulis oleh penulis-penulis tertentu. Dan ini kita panggil sebagai artikel. Apa beza dia jurnal? Jurnal ini ditulis dalam bahasa yang sangat formal dan teknikal. Sebab itulah bila kita nak menulis jurnal, kita tidak boleh andaikan penulisan jurnal ini seperti mana kita menulis artikel, artikel biasa. Kerana dia mempunyai format dan juga garis panduan tertentu. Kerana kalau kita tidak mengikut garis panduan penulisan jurnal, jurnal kita itu akan menjadi jurnal yang tidak ada kualiti lah. Dan lepas ni saya akan cerita macam mana bentuk jurnal berkualiti dan juga jurnal tidak berkualiti lah. Dan penulisan jurnal ini subjektif dan juga bertujuan. Mesti subjektif dan bertujuan dan memfokuskan kepada bidang tertentu. Dan jurnal ni banyak bidang sebenarnya untuk makluman pelajar. Jurnal ni kita ada jurnal pendidikan, kita ada jurnal dari segi pedagogi, jurnal sains, jurnal matematik dan juga sebagainya. Di seluruh dunia ni ada banyak, ada pelbagai jurnal lah yang ada seluruh jurnal ni. Dia ada pelbagai mengikut bidang dan juga mengikut apa institusi pendidikan yang ada di dunia ni lah. Kalau di IPG ni biasanya kita memfokuskan kepada jurnal pendidikan lah. Dia merupakan penelitian ilmiah dan mempunyai metodologi yang jelas. Dan ini sangat penting dalam penulisan jurnal. Antara benda yang sangat penting ialah dari segi adanya metodologi. Maksud dia penulisan yang dibuat dalam jurnal tadi mesti ada metodnya yang tertentu dan mesti mengikut garis panduannya yang tertentulah. Okey, untuk makluman pelajar juga, jurnal ni ada dua jenis lah. Ada jurnal berwasit dan juga jurnal tidak berwasit. Dan kalau pelajar nak tanya boleh tanya terus lah. Jurnal berwasit dan juga jurnal tidak berwasit. Untuk jurnal berwasit, apa maksud berwasit ni? Jurnal berwasit ini ialah jurnal yang melalui prosesnya yang tertentu. Maksudnya sesebuah jurnal untuk dijadikan berwasit mesti dinilai oleh pakar-pakar dalam bidang dia. Maksudnya dalam sekolah kita kena hantar jurnal tu kepada jurnal-jurnal tertentu. Dia akan nilai dan sekiranya jurnal itu perlu dibuat penambahbaikan, jurnal itu akan dihantar balik kepada kita dan kita perlu perbaikinya sehinggalah dia terima jurnal itu seperti mana yang dikendaki oleh jurnal mereka lah. Yang pernah saya menghantar jurnal mengambil masa sampai 1 tahun baru diterbitkan. Jadi jurnal berwasit ni dia memakan masa yang lama lah. Jurnal berwasit ni mungkin dalam bentuk jurnal ISI, Q1, Q2, Q3, Q4. Ini untuk makluman pelajar sajalah. Saya nak beri pendedahan kepada pelajar bahawa jurnal berwasit ni adalah jurnal yang melalui proses penilaian dan seringkali dijadikan sebagai rujukan oleh sekolah-sekolah dalam bidang-bidang dia lah. Maksud jurnal ni jurnal yang ada kualiti. Dan jurnal ISI ni dia ada Q1, Q2, Q3 dan Q4. Maksud Q1, Q2, Q3 itu ialah ranking dia.
Dan untuk mencapai Q1, Q2 ni, dia mestilah jurnal itu bila dipublish dalam bentuk e-journal ataupun dalam bentuk apa sekalipun, dia mesti dirujuk oleh penyelidik, maksudnya di-cite. Di-cite oleh penyelidik, semakin banyak dia dirujuk, semakin tinggi ranking jurnal tersebutlah. Dan kadang-kadang jurnal tu bila dia masuk Q4, kemudian naik Q3, Q2, Q1 dan sebagainya lah. Q1 tidak antara yang tinggi lah. Dan kita juga ada jurnal Scopus, ini juga jurnal yang berindeks, yang berimpak tinggi. Kita juga ada jurnal berwasi kategori A dan B, peringkat fakulti dan universiti. Jurnal berwasi ini juga, jurnal ini melalui proses penilaian pakar lah. Dia masuk dalam kategori A dan kategori B. Dan jurnal tidak berwasit. Jurnal kita ni jurnal pelajar IPG Kampus Kota Baru, ialah jurnal yang tidak berwasit. Jurnal pelajar IPG dan lain-lain lah. Kenapa kita panggil jurnal itu tidak jurnal yang tidak berwasit? Kerana proses penulisan jurnal yang awak buat ini, yang kita akan buat nanti secara hands-on, jurnal ini tidak dinilai oleh pakar bidang. Maksudnya katakanlah awak ni dalam PISMP bidang matematik contohnya. Sekarang ni daripada penyelidikan yang telah pun awak buat, yang sudah pun lengkap, yang sudah pun siap, awak telah convertkan dalam bentuk jurnal nanti. Dan jurnal ini hanyalah dinilai oleh pensyarah di peringkat IPG Campus. Dan untuk makluman semua, kalau peringkat IPG Campus, kita tidak kategorikan dia sebagai scholar yang menilai jurnal tersebut. Jadi jurnal kategori yang pelajar buat semua selepas ini, kita panggil jurnal kategori tidak berwasit, tidak wasit. Tapi jurnal ini masih lagi dikira sebagai jurnal yang baiklah, kerana dia boleh jadikan rujukan kepada junior-junior awak nanti dan juga boleh dijadikan panduan kepada sekolah-sekolah dalam bidang-bidang tertentu, terutamanya mereka yang ingin membuat penyidikan dalam bentuk kertas konsep. Dan dalam dan slide ini juga kalau kita tengok di peringkat universiti, sesiapa saja pensyarah yang berjaya menerbitkan jurnal, jurnal ISI, jurnal Scopus, pihak universiti sangat-sangat menghargainya. Kerana mereka ini dianggap sebagai orang yang aktif dalam penyelidikan, dan untuk kenaikan pangkat di peringkat universiti, penghasilan jurnal berwasik jurnal Scopus ISI ini merupakan satu nilai tambah untuk mereka naik kepada Profesor Madya dan juga Profesor dan seterusnya lah. Di peringkat IPG ni kita tak ada benda tu. Okey, format kandungan artikel jurnal ni, secara umumnya kalau kita tengok dalam jurnal-jurnal Scopus berindeks tinggi dan jurnal di peringkat universiti UKM, UM dan universiti-universiti awam di seluruh Malaysia ni, kita banyak universiti awam dan juga universiti swasta, kandungan tulisan jurnal ini pelbagai. Dia pelbagai. Maksud dia ialah ada dalam jurnal-jurnal tertentu yang tak ada benda-benda yang saya sebutkan ini. Ada dalam dia masukkan dalam satu, dirangkumkan dalam satu satu topik yang agak berbezalah, kerana format penulisan jurnal ini bergantung kepada format universiti masing-masing lah. Tetapi pada asasnya apa yang perlu ada dalam artikel jurnal ialah apa yang saya senaraikan dalam apa slide inilah. Dan slide ini saya dah share dengan pelajar semua. Yang pertama yang paling penting kena ada tajuk lah. Nanti saya akan ceritakan satu persatu lepas ni. Tajuk wajib kena adalah tu, jurnal universiti mana-mana pun tajuk wajib ada. Yang kedua dari segi abstrak. Abstrak ni memang wajib ada. Wajib ada dalam setiap jurnal, abstrak dan juga kata kunci. Dan kata kunci ni memang ada, depan ni kita tengok. Yang C itu ialah pengenalan. Memang ada pengenalan. Kadang-kadang setengah jurnal dia tak panggil pengenalan, dia panggil pendahuluan, tapi benda yang sama sajalah. Yang kedua ialah penyataan masalah ataupun problem statement. Yang kedua. Yang ketiga ialah tujuan kajian. Yang keempat ialah soalan kajian. Yang kelima G ialah tinjauan literature ataupun kajian perpustakaan. Yang ke H itu ialah metodologi. Yang seterusnya ialah dapatan. Yang J itu ialah perbincangan dan rumusan. Yang ketiga, yang terakhir sekali ialah rujukanlah. Apa yang membezakan jurnal-jurnal yang berindeks tinggi yang Scopus, biasanya di peringkat pengenalan, penyataan masalah, tujuan kajian, soalan kajian, tinjauan literatur ni, sorotan kajian ni dirangkumkan dalam
satu saja, iaitu dari segi pengenalan dia rangkum semua. Ada jenama yang dia rangkum semua, dia tidak tidak pecahkan dalam bentuk sub-sub seperti yang saya tulis di sinilah. Okey, ada siapa-siapa nak tanya tak? Ada siapa-siapa nak tanya setakat ni? Tak ada. Okey, padahal saya teruskan. Okey lagi kan, takut saya putus-putus putus line ni. Okey, okey. Saya risau ada. Saya pernah cakap setengah jam cakap seorang, rupanya line dah putus lama dah. Sebab saya tanya tu. Kalau pelajar nak respon, pelajar respon terus ha. Jadi untuk peringkat IPG campus ni, IPG campus untuk pelajar-pelajar kita, kita sengaja tidak tenggelamkan penyataan masalah, tujuan kajian, soalan kajian, kajian literatur tu kita buat dalam sub-sub-sub supaya pelajar mahir dalam menulis penyataan masalah, tujuan kajian, soalan kajian kita. Kita jadikan dia sebagai sub-sub-sub supaya pelajar boleh kenal pasti dan boleh menulis benda itu dengan lebih baiklah. Sebab ada dah, kalau pelajar-pelajar semua mungkin pernah baca jurnal-jurnal lain, jangan cari-cari kenapa ni tak ada penyataan masalah, kenapa jurnal ni tak ada tujuan kajian, kenapa jurnal ni tak ada soalan kajian, kenapa tak ada kajian literatur. Sebenarnya ada dalam pendahuluan pengenalan, dia rangkum satu saja. Sebab tu dia ada pengenalan, dia terus kepada metodologi. Dan kalau baca betul-betul dah pengenalan tu, memang ada penyataan masalah, memang ada tujuan kajian, memang ada soalan kajian, memang ada kajian literatur dalam tu. Cuma dia rangkumkan sekali, ada jurnal tertentu lah. Jadi pelajar-pelajar kalau dia baca jurnal, kalau pernah jurnal tertentu, nanti jangan rasa terkejut lah kalau tak ada benda tu. Sebab kalau baca betul-betul memang ada dalam tu lah. Okey, format penulisan, artikel boleh ditulis sama ada dalam bahasa Melayu ataupun dalam bahasa Inggeris, bergantung kepada pelajar lah. Biasanya pelajar-pelajar TESA boleh sahaja kalau dia nak menulis dalam bahasa Inggeris. Dan di peringkat IPG memang pelajar TESA dan pelajar-pelajar yang boleh menulis bahasa Inggeris, tak ada masalah, kita boleh tulis dalam bahasa Inggeris dan juga dalam bahasa Melayu. Sebab jurnal ni dia boleh tulis dalam dua bahasa, dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Pulang kepada pelajar lah. Wajib ditaik di atas kertas A4, ini biasa dalam jarak langkau satu single spacing. Ingat lah, jurnal single spacing saja, jangan kita buat double spacing ataupun 1.5 lah, menggunakan huruf Times New Roman. Ini bergantung kepada format penulisan jurnal IPG lah. Kalau tengok kalau format dia apa nak huruf lain, terpulang pada format di IPG lah. Ukuran artikel dalam A4 pula menggunakan jidah berikut: atas 2.0 cm, bawah 2.0, kiri 2.0, kanan 2.0. Ini biasa je. Okey, panjang artikel ni ada antara 3000 hingga 5000 patah perkataan mengikut format berdasarkan sistem penulisan APA. Dan edisi terkini tidak agak-agak berapa muka surat yang ideal untuk satu-satu jurnal. Ada dalam kalangan scholar, penulis-penulis, hanya satu jurnal ada 7 hingga 8 muka surat saja pun boleh. Dan paling maksimum saya pernah baca jurnal yang sampai 15 hingga 16. Dan jurnal ni biasanya dia tidak akan langkau pergi sampai 18, 19, 20. Dia tak akan lebih daripada itu, sebab jurnal ni dia bukan terlampau panjang. Dia bukan terlampau panjang. 15 muka surat tu saya rasa dia sudah pun terlampau panjang untuk jatuh-jatuh jurnal lah. Dan untuk jurnal-jurnal Scopus yang ada sekarang ni dalam lingkungan 10 hingga 15, ada yang lebih 16 gitulah, dia tak sampai ke 20 muka surat. Jadi bila awak nak menulis nanti, pastikan jurnal yang awak hasilkan nanti jangan terlampau panjang. 10, 15, 16 tu okey lagi lah, jangan terlampau panjang. Nanti kita akan tengok macam mana kita nak kompreskan dia supaya dia tidak terlampau panjang, sebab jurnal ni dia tidak panjang. Okey, penyediaan tajuk, nama penulis, jabatan dan juga email. Tajuk artikel tu biasalah, nanti saya akan ceritakan lebih terperinci nanti. Okey, size 14, bold, uppercase, center tu biasa, benda saya biasa. Kemudian nama penulis. Untuk peringkat IPG, pelajar-pelajar biasanya ada penyelia lah. Tapi pastikan nama pertama ialah nama pelajar, nama kedua baru nama penyelia awal. Penyelia maksudnya pencerah yang membimbing awal lah. Nama pertama tu mesti nama pelajar terbabit lah. Size 12, bold dan centered, nama jabatan, size, nanti kita tengok. Dan juga kita perlukan email. Kenapa dalam jurnal biasanya orang tulis email? Kerana
Sekiranya ada pembaca-pembaca jurnal yang baca jurnal kita, dia ada permasalahan mengenai jurnal kita, mungkin bukan dia nak query jurnal kita, dia nak tahu lebih lanjut, maka email kita itu dia boleh email kepada kita untuk request ataupun tanya sesuatu lah. Okey, ini adalah tajuk, salah satu tajuk jurnal yang dihasilkan oleh Dr. Nazri dan saya. Lama sebenarnya, kenapa saya ambil contoh ni, kerana dia melibatkan orang Sabah lah. Iaitu tajuknya pelaksanaan modul TINIPOK literasi awal kanak-kanak berdasarkan seni kreatif masyarakat orang asal Sabah. Kalau tengok di situ ada penulisnya, penulis pertama, kedua dan ketiga. Nama fakulti kalau di peringkat IPG tulis nama IPG lah, IPG Campus Ken. Dan kalau di peringkat IPG memang satu saja kan, IPG Campus Ken. Dan bawah tu mesti ada email penulis lah, email penulis. Kalau dua orang email lah. Kalau tiga, tiga email lah. Bergantung kepada berapa orang penulis. Dan ada setengah-setengah daripada jurnal, email yang di bahagian email tadi hanyalah email penulis pertama saja. Biasanya ditulis email penulis pertama saja untuk memudahkan pembaca-pembaca merujuk kepada owner asal jurnal tersebut. Okey, ini juga adalah contoh tajuk dan juga kaedah penulisan untuk bahagian awal penulisan jurnal. Ada tajuk iaitu pembangunan kerangka persekolahan berasaskan penjarakan fizikal pandemik COVID-19, ada nama situ. Dan untuk makluman semua, nama penulis jurnal sebaik-baiknya tidak lebih daripada paling maksimum 5. 5 paling maksimum nama penulis. Kalau lebih daripada tu sebenarnya tidak digalakkan lebih daripada 5 lah. Tapi untuk jurnal yang awak hasilkan nanti, nama awak dan nama penyelia sajalah, jadi 2 sajalah. Okey, penyediaan abstrak. Kenapa? Sebenarnya abstrak ni bila semua dah siap, sebab apa saya boleh cerita mengenai abstrak ni? Sebab penyelidikan awak telah pun siap. Sekarang ni awak nak convertkan dalam bentuk artikel jurnal saja. Okey, penyediaan abstrak seperti mana yang telah pun awak buat dalam penulisan penyelidikan awak tu memang sudah ada abstrak dia kan. Abstrak adalah merupakan sinopsis artikel yang padat, ringkas dan merangkumi aspek-aspek permasalahan kajian, objektif, kaedah dan dapatan serta kesimpulan. Dan berikut adalah maklumat penting untuk abstrak. Patah perkataan tidak melebihi 200 patah perkataan. Jadi bila kita tulis abstrak, pastikan jumlah patah perkataan itu tidak lebih daripada 200 patah perkataan. Dan boleh kira lah. Ada juga orang tanya kalau lebih 201, 201 tu okey lah, jangan terlampau lebih sangat. Kerana abstrak ini ialah sinopsis kepada artikel yang kita hasilkan tu. Format italik. Bila kita siap saja, kita boldkan semua dia dan kita italikkan. Besar 11 dan mesti center lah, justify dan juga sebagainya, itu benda asas, benda biasa lah. Okey, contoh abstrak, apa yang perlu ada dalam abstrak? Kadang-kadang pelajar ni dia mungkin dia diajar oleh pensyarah dia pun dah diajar, tapi bila kita nak menulis, kita agak sukar untuk menulis abstrak kerana kita tak tahu mana satu yang perlu kita dahulukan dalam abstrak dan apa yang kita perlu tonjolkan dalam abstrak kita ni. Dan untuk makluman pelajar semua, katakanlah kita nak baca sesuatu artikel jurnal, orang akan baca, mula-mula orang akan baca abstrak. Kerana abstrak ialah sinopsis kepada keseluruhan jurnal yang kita hasilkan lah. Sebab tu biasanya abstrak ni penting, sangat penting abstrak ni. Kerana orang baca abstrak, orang tak dah tahu apa tajuk kajian kita, apa metodologi, apa objektif, apa dapatan dan juga apa kesimpulan. Semuanya sudah ada dalam abstrak tanpa dia membaca keseluruhan jurnal kita. Sebab itulah abstrak ini perlu ditulis dengan baik, dengan kemas, mesti mengikut prosedur dia dan perlu dinyatakan apa yang sepatutnya ada dalam setiap abstrak. Yang pertama contohnya ialah dari segi, kalau tengok sini, ini contoh satu abstrak yang boleh pelajar ikutlah. Okey. Yang pertama mesti ada pengenalan lah. Pengenalan ni wajib. Kalau saya baca di sini, penularan wabak COVID-19 telah memberi kesan langsung kepada sektor pendidikan yang mengalami perubahan yang besar, sama ada dari aspek operasi, kemudahan prasarana maupun proses pengajaran dan pembelajaran. Pandemik COVID-19 yang merupakan penyakit yang mudah merebak terutamanya kepada manusia. Dia hanyalah
pendahuluan atau pengenalan yang seringkas mungkin mengenai kajian kita lah. Yang kedua, mesti ada objektif. Dan objektif dalam abstrak ni, dia tidak seperti mana objektif yang kita tulis dalam kajian kita yang dalam tu. Mungkin dalam kajian kita yang dalam tu, mungkin ada objektif dia mungkin ada dua, mungkin ada tiga, mungkin ada empat, dua, tiga, empat gitulah. Sebab peringkat awak ni, paling maksimum saya rasa empat objektif pun sudah memadai. Jadi apa yang perlu ada dalam abstrak objektif kajian ni mesti dikompreskan dalam bahasa yang mudah dipahami, yang boleh merangkumi semua ketiga-tiga objektif yang ada dalam kajian awak tu. Maksudnya awak kompres, jadikan dia dalam bentuk satu ataupun dua ayat saja. Jangan panjang. Karena objektif sini dia hanya objektif secara umum yang ada dalam kajian kita. Sebagai contoh yang ni, kajian ini adalah bertujuan untuk mereka bentuk kerangka persekolahan berasaskan penjarakan fizikal pandemik COVID-19. Ini tujuan kajian dia, objektif kajian dia. Okey, yang ketiga yang kita tak boleh tinggalkan dalam abstrak ialah metodologi. Dalam setengah-setengah jurnal untuk makluman pelajar, dalam setengah-setengah jurnal, memang abstrak dia ditulis seperti mana yang saya tulis dalam slide ni. Dia memang tulis pengenalan, objektif, metodologi, dapatan, kesimpulan dan kepentingan. Ada juga format daripada jurnal-jurnal yang lain yang dia tidak tulis macam ni, pengenalan. Maksudnya dia hilangkan yang saya bolehkan tadi, tapi dia tulis terus. Ada jurnal dia nak kita tuliskan supaya lebih mudahlah. Tapi tulis ke tak tulis ke, benda ni perlu ada dalam abstrak awak lah. Okey, metodologi inilah kaedah kajian yang awak gunakan dalam kajian tersebut lah. Kutip saya contoh sini, metodologi kajian kutipan data dijalankan melalui kaedah NGT dan Fasi Delphi Method. Seramai 40 orang pakar dalam bidang pendidikan, perubatan dan keselamatan terlibat dalam pembangunan dan penilaian kerangka persekolahan berasaskan penjarakan fizikal pandemik COVID-19. Itu ialah metodologi yang digunakan dalam kajian tersebut. Dan kalau kita tengok di sini, metodologi ni ada dua lah. Satu, kita boleh guna kualitatif, juga kita boleh guna kuantitatif. Dan ada juga setengah-setengah pengkaji membuat kaedah secara mixed method, terpulang kepada kajian yang awak buat lah. Kaedah kajian yang awak gunakan perlu ditulis dalam ni lah. Okey, dapatan kajian yang keempat yang perlu ada ialah dapatan kajian. Kajian menunjukkan bahawa bentuk persekolahan berasaskan penjarakan fizikal meliputi model persekolahan, kemudahan fizikal kelas dan keselamatan, kebersihan dan kesihatan warga sekolah. Selain itu, dapatan kajian juga memberi input baru tata cara pembukaan sekolah pada masa pandemik COVID-19. Dan untuk makluman semua, kajian ini sebenarnya kajian yang dibuat oleh Kesatuan Perguruan Kemasaan NUTP yang buat, dan kajian ini telah dibentangkan di banyak tempat termasuklah di luar negara lah. Dan kajian yang kami buat ini sempena apabila berlakunya pandemik COVID-19 dan kajian masih lagi tercari-cari kaedah macam mana untuk membuat kelas secara online dan juga macam mana nak mengendalikan PDPC secara online. Dan yang ke 1, 2, 3, 4, yang kelima yang last sekali ialah kesimpulan dan juga kepentingan dalam kajian itulah. Saya bagi contoh sini, implikasinya merangkumi melalui kerangka ini, pengurusan dan pelaksanaan pembukaan sekolah dapat dilaksanakan dengan selamat dan berkesan sepanjang tempoh pandemik COVID-19. Jadi apa yang perlu ada dalam abstrak awak semua, mesti ada 1, 2, 3, 4, 5. Wajib ada semua ni dalam abstrak dan ditulis dengan cara yang lebih mudah difahami dan padat serta merangkumi semua apa yang perlu ada dalam abstrak lah. Maksudnya, kalaulah orang baca abstrak kita ni, orang dah tahu apa yang kita tulis, apa metod yang kita gunakan, apa dapatan kajian, apa kesimpulan dan juga kepentingan kajian. Hanya membaca abstrak saja. Okey, contoh abstrak dua ni sengaja saya bolehkan di situ. Inilah kaedah kedua yang tidak ditulis tadi, pengenalan. Kalau tadi kita tengok tadi ialah kita ada pengenalan objektif, metodologi, dapatan dan juga kesimpulan. Untuk yang kedua ni, kaedah kedua ni memang tak ada benda tu dan saya sengaja warnakan dia berbeza-beza, yang menandakan bahawa yang atas itu ialah pengenalan, yang kedua itu ialah objektif, yang ketiga itu ialah metod, yang keempat itu ialah dapatan kajian dan yang kelima itu ialah kesimpulan dan juga kepentingan kajian. Okey, setakat ni okey ke belajar? Okey ke? Nak tanya mengenai abstrak?
Ada nak tanya? Okey, betul, Ada? boleh Tak terus. ada? Tak ada, tak ada. Okey. Teruskan. Okey. Okey, seterusnya, jika artikel ditulis dalam bahasa Melayu, maka abstraknya harus juga ditulis dalam bahasa Melayu. Jika artikel ditulis dalam bahasa Inggeris, maka abstrak harus ditulis dalam bahasa Inggeris. Dan ada pelajar tertanya, mungkin tertanya-tanyalah sebab kita menulis apa dalam penyelidikan kita, penyelidikan penuh kita tu, laporan penuh kita tu, ada bila ditulis apa dalam bahasa Melayu, abstrak dalam dalam bahasa Inggeris. Tapi untuk jurnal, sekiranya ditulis bahasa Melayu, maka abstraknya mesti ditulis dalam bahasa Melayu. Sekiranya ditulis dalam bahasa Inggeris, abstrak dia juga mesti ditulis dalam bahasa Inggeris. Dia berbeza dengan yang apa tesis dan juga disertasi yang dihasilkan di peringkat universiti dan juga sebagainya. Mesti tulis. Kalau tulis dalam bahasa Melayu, maka abstraknya dalam bahasa Melayu. Tulis dalam bahasa Inggeris, abstraknya mesti dalam bahasa Inggeris. Okey, kata kunci ini juga benda yang penting. Selain daripada abstrak, kita ada kata kunci. Kata kunci juga penting. Okey, penulis memberikan penulis perlu memberikan 3 hingga 5 kata kunci dan diletakkan di bawah abstrak. Ia bertujuan untuk memudahkan pencarian maklumat. Tajuk kata kunci perlu ditulis menggunakan format norma dan bold. Perkataan bagi kata kunci berformat italik besar 11 dan juga justify. Okey, kata kunci ni macam mana kita nak buat kata kunci ni juga jadi persoalan yang besar pada pelajar. Tapi saya percaya pelajar semua sudah pengada kata kunci. Dah ada semua kan kata kunci? Maaf, saya tak nampak gambar semua ni, pelajar semua. Sebab saya buka ni, saya full screen untuk yang slide saya ni, saya tak nampak siapa pun. Dah ada semua kan? Tidak. Ada semua? Sudah. Dah ada kan? Okey, macam mana kita nak mengenal pasti kata kunci? Kata kunci ialah kita ambil daripada kata-kata termudahnya ialah benda yang menjadi yang sering digunakan dalam kajian kita lah. Contohnya kata kunci sini, pandemik COVID-19, persekolahan penjarakan fizikal, kerangka persekolahan dan juga sebagainya lah. Saya tak nak bincang banyak yang kata kunci itu. Awak sudah pengada dan hanya awak apa tulis apa yang telah pun awak buat masa apa kajian awak telah. Okey, pengenalan untuk penulisan artikel ni dia berbeza dengan kita menulis apa laporan penuh penyelidikan yang awak buat itu sama ada dalam bentuk kajian tindakan, kajian konvensional dan juga sebagainya. Kerana dalam jurnal ini dia sangat kompres. Nak buat pengenalan pun sangat kompres. Dia kompres daripada apa yang telah pun awak tulis dalam penyelidikan penuh. Okey, dalam pengenalan apa yang perlu ada? Biasanya berapa perenggang untuk pengenalan untuk satu-satu jurnal yang paling ideal lah. Satu jurnal pengenalan berapa perenggang agak-agak pelajar? Siapa boleh bantu saya? Berapa perenggang untuk pengenalan saja? Agak-agak berapa perenggang pengenalan? Satu. Okey, ada bagi tahu satu. Ada lagi? Okey, mungkin satu, mungkin dua. Okey, satu. Ada banyak kata satu. Okey, untuk pengenalan yang tidak merangkumkan pengenalan objektif problem statement, objektif, kepentingan kajian, sorotan kajian memang memadai. Dia paling banyak pun pengenalan 3 perenggan. Untuk 3 perenggan tu dah banyak dah. Biasanya dua-dua lah. Kalau satu tu pun boleh. Satu tu dia sangat sangat pendek lah saya rasa. Mungkin dalam bentuk 2 perenggan ataupun maksimum 3 perenggan lah. 3 perenggan yang dikira-kiralah. Kalau satu perenggan tu boleh juga kita buat, tapi pastikan dia padat dan juga dia boleh menjadi satu pendahuluan yang mantap untuk kita bincangkan yang seterusnya. Okey, untuk pengenalan untuk setiap jurnal dikenali sebagai ringkasan eksekutif yang memberi gambaran keseluruhan artikel. Ayat pembuka perlu mengenalkan latar belakang kajian daripada umum secara khusus. Dan untuk makluman semua, pengenalan kepada setiap satu-satu jurnal mesti dimulakan dengan maklumat umum mengenai kajian tersebutlah. Contohnya kalau kita katakanlah, saya bagi contoh yang dalam slide ni. Sekarang tajuk kita ialah, tajuk jurnal kita ialah pelaksanaan modul TUNIPOK, literasi awal kanak-kanak berasaskan seni kreatif masyarakat orang asal Sabah. Ini ialah tajuk dia. Macam mana kita nak buat pengenalan dia?
apa yang kita perlu ceritakan dalam pengenalan dia ialah pendidikan secara umum. Kita nak ceritakan pendidikan umum. Kerana modul ini, modul TINIPOT ini ialah satu modul untuk mengatasi masalah literasi awal kanak-kanak menggunakan seni kreatif masyarakat orang asal Sabah. Jadi dia guna satu modul untuk memudahkan pelajar orang asal ini belajar bahasa dengan lebih mudah melalui kaedah seni kreatif dan juga sebagainya. Jadi dalam pendahuluan kita perlu buat bincangkan mengenai pendidikan secara umum. Kita perlu tengok dari segi arus perubahan pendidikan, dari segi teknologi dan sebagainya berkaitan dengan pendidikan negara daripada umum. Kemudiannya kita narrow down masuk sedikit, fokus kepada pendidikan orang asal dan isu yang membelenggu mereka. Kita masuk masuk sikit lagi, kita fokuskan kepada apa apa yang terjadi dengan pendidikan orang asal terutamanya di Sabah dan juga Sarawak. Mungkin ada isu-isu yang tertentu yang menyebabkan berlakunya masalah keciciran dan juga sebagainya dalam kalangan pelajar orang asal di Sabah dan juga Sarawak dan juga di Semenanjung, di kawasan orang asli dan juga sebagainya. Kemudiannya kita perlu buat kajian atau perubahan. Kenapa kita perlu buat kajian? Ini dalam pendahuluan. Kenapa perlu buat kajian? Masih ada lagi dalam pengenalan. Dan yang seterusnya harapan implikasi perubahan yang diharapkan. Ini pengenalan. Maksudnya kita bincang secara umum, kita masuk semakin dekat dengan tajuk kita, semakin dekat dan apa yang kita harapkan daripada kajian yang telah pun kita buat tadi. Okey, setakat ni pengenalan okey dah? Pada satu perenggang, dua perenggang, tiga perenggang maksimum, jangan lebih daripada itu. Kalau lebih daripada itu, kita telah menyebabkan kita macam melerik sikit lah bila masuk kepada perenggang ketiga, keempat tu. Sebab jurnal ni dia kompres. Takut nanti kita terperangkap dengan pengenalan yang terlampau panjang, menyebabkan kita rugi di bahagian dapatan dan juga perbincangan nanti. Sebab yang paling penting dalam jurnal ni ialah dapatan. Yang orang nak tengok ialah dapatan. Jadi satu dua perenggang tu memadai. Tiga perenggang itu sekiranya isu itu isu yang besar. Isu itu yang melibatkan isu yang perlukan perhatian dan perlu dilihat secara lebih detail oleh pembaca, barulah dia masuk perenggan yang ketiga. Maksudnya dalam pengenalan kita perlu ada satu, dua, tiga pengenalan saja, tiga perenggan saja. Dan bila kita nak menulis pengenalan, pastikan kita tulis secara umum, baru kita masuk semakin dekat, merujuk kepada kajian yang kita akan buat. Dan kita boleh di bahagian ke last kali, mungkin kita ada harapan dan implikasi sekiranya kajian ini dapat dilaksanakan dengan jayanya, dia akan memberi kesan yang lebih baik kepada kalau di sini kita tengok dari segi apa, mungkin dari segi kemahiran literasi awal kanak-kanak mungkin menjadi lebih baik dan juga sebagainya. Itu pengenalan. Okey, ini contoh pendahuluan atau pengenalan. Saya tak nak bacalah. Kalau saya bacalah sikit. Okey, kalau tengok situ dia bincangkan secara umum dulu. Perkembangan globalisasi dan arus pemodenan masa kini menyaksikan sistem pendidikan negara telah melakukan perubahan dari semasa ke masa. Dia ambil daripada atas saja, dia buka dulu ruang tu. Antara perubahan yang berlaku adalah dari aspek struktur kurikulum, bentuk pentaksiran dan pedagogi guru. Sungguh pun begitu, masih terdapat segelintir masyarakat khususnya orang asal masih terpinggir, tercicir dan terkebelakang dalam aspek pendidikan. Ini dia buat. Isu peluang pendidikan yang berkualiti dan kesaksamaan pendidikan terus menjadi agenda nasional. Pelbagai inisiatif telah diusahakan oleh berbagai pihak untuk menangani isu pendidikan kanak-kanak orang asal. Nampak tak? Dia buat dalam perenggan tu. Dan seterusnya kita tengok situ, kanak-kanak orang asal terus berhadapan dengan masa, dia masuk semakin dekat. Dalam ini masih dari pendal. Terus berhadapan dengan masalah menguasai kemahiran literasi dan numerasi khususnya di pendalaman. Di pedalaman. Kedudukan geografi yang jauh di pedalaman menjadi kekangan kepada kanak-kanak orang asal untuk mendapat akses pendidikan yang sempurna. Mengikut perangkaan, terdapat lebih kurang 80% kanak-kanak orang asal yang tidak pernah menamatkan persekolahan di peringkat sekolah menengah. Ini Jakuan 2007, ini yang lama lah. Justru isu pendidikan kanak-kanak orang asal perlu ditangani dengan segera oleh semua pihak. Isu pendidikan ini bukan hanya terhad kepada keciciran, tidak bersekolah atau tidak menamatkan persekolahan, tetapi juga merangkumi isu penyampaian kurikulum dan pedagogi yang digunakan oleh kanak-kanak orang asal. Maka usaha untuk membangunkan penggunaan bahan sumber berasaskan masyarakat orang asal sebagai sumber pembelajaran kanak-kanak orang asal perlu dipergiatkan sebagai salah satu cara menarik kanak-kanak orang asal ke sekolah.
Itu ialah harapan daripada kajian yang kita dah buatlah. Jadi kalau awak nampak situ, dia daripada umum secara khusus. Ini dalam pengenalan lah. Dan kalau tengok sini, pengenalan satu-satu perenggan jangan terlampau tebal. Tebal ni maksud dia janganlah satu perenggan tu sampai 15 baris. Memadai kalau dalam istilah mudah dia dalam 8 hingga 10 baris untuk satu perenggan. Jangan kita panjangkan sangat. Dan kalau kita tengok nanti, kita bila kita nak kita rasa panjang, kita tapkan dia menjadi perenggan yang kedua dan juga yang ketiga. Jangan terlampau crowded di situ, yang menyebabkan bila pembaca baca dia akan jadi berskabut bila satu perenggan tu terlampau panjang, terlampau besar sangat, sehingga ada sampai 15 baris dan juga sebagainya lah. Dan kena ingat bila kita nak menulis pendahuluan, oleh kerana journal ini adalah penulisan yang kita kompres, jadi setiap perenggan tu bila kita nak pergi kepada perenggan yang kedua, kalau boleh kita biarlah antara perenggan itu dia ada perkesatuan dan juga dia ada macam ada kesinambungan lah. Jangan bila masuk saja perenggan kedua dia macam cerita lain. Itu juga salah satu benda yang penting dalam penulisan jurnal lah. Dan sebenarnya benda ni sudah pun awak belajar masa menulis penulisan akademik. Dulu dari cara membuat perenggan, macam mana kita nak pastikan setiap perenggan itu menjadi ada kesinambungan dan juga sebagainya, penggunaan penanda wacana dan juga sebagainya penting dalam penulisan jurnal ni. Untuk memastikan jurnal kita itu jurnal yang berkualiti dan bila orang baca ada mudah dipahami dan sekiranya dinilai jurnal kita itu tidak menghadapi masalah lah dari segi penulisan bahasa, tata bahasa dan juga sebagainya. Benda ini penting sebab penulisan ini, satu penulisan ilmiah ini perlu ditulis dengan baik dengan menggunakan penanda wacana dan juga tata bahasa yang baik lah. Okey, setakat ni pengenalan saya rasa itulah yang sepatutnya awak buatlah dalam setiap pengenalan. Narrow down kan dia daripada umum, secara khusus narrow down ke bawah lah. Sehingga tengok apa yang telah saya bagi contoh tadi lah. Okey, penyataan masalah. Yang kedua, penyataan masalah. Okey, ini pun perkara antara perkara yang dihadapi oleh pelajar, bukan awak semua menghadapi masalah nak menulis penyataan masalah ni. Kebanyakan daripada mereka-mereka yang sedang buat PhD, buat master dan juga sebagainya, isu paling sukar yang mereka hadapi ialah bila nak buat problem statement, penyataan masalah. Dan saya akan ceritakan kepada pelajar semua macam mana kita nak buat problem statement yang baik, yang bila dibaca oleh pembaca dia tidak menghadapi masalah untuk memahami dan juga melihat problem statement kita ni satu masalah yang perlu dikaji. Jadi cara kita menulis problem statement ni pun sangat penting. Kerana cara kita menghurai, cara kita membincangkan isu tersebut mestilah secara yang mudah dipahami, dan isu itu sebenarnya isu yang perlu dibuat kajian, yang perlu dibaca, perlu dilihat, perlu dikaji dan perlu diada dapatan untuk mungkin untuk kepentingan stakeholder, untuk sekolah, guru dan juga sebagainya. Okey, macam mana nak buat problem statement? Bermula dengan isu yang menyebabkan kita buat kajian. Problem statement ni datang daripada isu. Jadi isu dia daripada mana? Sebenarnya awak dah buat sebenarnya dalam kajian awak dah buat. Tetapi bila kita nak tarik problem statement tu, nak masukkan dalam jurnal, kita kena berhati-hati. Kerana apa yang kita tulis dalam penulisan kajian kita tu, problem statement kita biasanya panjang lah. Dan bila kita nak tarik masuk ke jurnal, problem statement itu kita perlu kompreskan dia. Dan bila kita kompreskan dia, kita kena berhati-hati. Kerana bila kita kompres, kita bimbang nanti apa yang sebenarnya penting dalam problem statement kita tidak tulisnya dalam jurnal kita. Dia menjadikan jurnal kita itu bila orang baca problem statement dia tulis itu dikabur dan sukar untuk difahami. Okey, problem statement ni awak semua dah tahu dan pensyarah awak sebenarnya dah ajar awak macam mana awak nak boleh problem statement. Sebenarnya problem statement ni datang daripada isu yang ada dalam sekitaran pendidikan kita lah. Dan isu ni yang datang daripada mana? Mungkin daripada pembacaan kita, daripada jurnal, mungkin daripada akhbar, mungkin isu itu isu sensasi semasa. Dan mungkin juga isu itu datang daripada media masa yang lain. Dan mungkin isu juga itu juga datang daripada pemerhatian kita di lapangan. Contohnya bila awak pergi praktikum fasa 1, fasa 2, bila awak mengajar, awak melihat ada isu yang berlaku dalam subjek tertentu
subjek awak lah khususnya, khususnya dalam subtopik-subtopik tertentu dan juga sebagainya itu untuk kajian tindakan lah. Dan isu yang kita buat ini ialah mestilah isu yang relevan, boleh dikaji dan logik. Itu sangat penting. Boleh diperoleh daripada perkembangan semasa seperti laporan akhbar, berita, data daripada NGO dan juga sebagainya, boleh jadikan isu yang kita boleh lihat dia dalam bentuk kajian. Dan ada setengah-setengah daripada pengkaji melihat isu ini datang daripada kajian-kajian lepas. Kerana kajian-kajian lepas ni biasanya di bahagian akhir sekali dia akan buat kajian, cadangan kajian lanjutan. Mungkin benda itu juga boleh dijadikan salah satu daripada problem statement yang kita boleh gunakan, kerana isu itu belum lagi selesai dan ada cadangan-cadangan tertentu yang kita boleh bawa. Okey, cuma jangan kelirukan yang itu. Satu mesti ada isu. Boleh diperoleh melalui media massa, boleh diperoleh melalui kajian lepas, kajian literatur ataupun dalam cadangan kajian lanjutan. Isu yang dikemukakan mestilah isu yang jelas berlaku di lapangan dalam persekitaran masyarakat, persekitaran kelas dan juga masa kita mengajarlah. Ada data dan maklumat yang jelas untuk disandarkan sebagai bukti dan perlu dibuat penelitian secara empirikal dan saintifik, iaitu memerlukan satu bentuk kajian ilmiah. Kaedah penulisan isu perlu bermula dengan isu besar dan kemudiannya akan diperincikan skopnya kepada kehendak kajian kita. Masalah kajian perlu jelas, rinci dan boleh dikaji secara ilmiah. Okey, bila kita nak tulis satu-satu isu isu dalam problem statement, satunya kita, isu kita ialah, bukan isu kita, masalah kita ialah bila kita nak ambil daripada kajian kita yang mungkin kita tulis dalam kajian kita itu, untuk problem statement ada dua muka surat. Jadi masalah kepada kita bila kita nak kompreskan untuk masukkan dalam dalam jurnal, sebab dalam jurnal problem statement paling banyak pun dua perenggang. Tiga perenggang itu sekiranya kajian kita, kajian yang yang isu dia besar dan ada banyak dia punya, kalau saya nak teknikal tak, awak tak faham, banyak pun boleh ubah yang kita perlu jelmakan dalam problem statement tu, menyebabkan kita terpaksa menguraikan problem statement tu dalam dalam keadaan yang yang lebih jelas dan juga spesifik. Kompreskan dia menjadi satu, dua, maksimum tiga perenggang. Tiga perenggang tu pun masalah banyak itu untuk problem statement. Jadi bila awak nak tulis nanti, pastikan problem statement tu jangan terlampau panjang sangat. Jangan melibatkan perenggang yang keempat, kelima dan juga sebagainya. Jangan terlampau, sebab kita nak kompreskan dia. Kerana kita ada 10 hingga 15 muka surat saja. Mungkin kalau isu itu isu yang besar, mungkin sampai tiga perenggang dan juga sebagainya lah. Dan bila kita nak menulis penyataan masalah, apa yang kita perlu tulis dalam penyataan masalah? Sebab daripada penyataan masalah yang kita tulis ini akan keluar soalan kajian. Betul tak? Betul tak belajar? Betul. Betul, setuju. Okey, saya bagi contoh begini. Kita ada problem statement, kita ada masalah kajian, isu, kita ada isu. Dan cara kita menulis isu-isu dalam problem statement, dan setiap isu itu akan dijawab dalam soalan kajian. Maksud dia, macam mana kita nak menulis problem statement, kita kena selarikan dengan soalan kajian ataupun objektif kajian. Maksud dia ialah isu satu ialah dijawab oleh objektif kajian satu. Adakah, apakah sebab isu satu. Isu dua akan dijawab oleh objektif kajian dua. Dia akan susun gitu. Dia selari saja. Sebab tu bila kita tulis, bila kita tulis problem statement ni, kita kena tulis isu tersebut dan isu besar dulu. Biasanya isu apa, isu dalam kajian kita, dan kita perincikan isu tu. Bila kita perincikan isu tu, kita pastikan perincian isu yang kita tulis dalam problem statement itu selari dengan objektif kajian. Maksud dia ialah kalau isu itu nak lihat secara spesifik, contohnya pertama kita nak lihat dari segi kesediaan guru. Kita bincang kesediaan guru. Maksud dia soalan kajian kita yang pertama ialah kesediaan guru. Jadi isu yang kedua, isu sub isu yang kedua mungkin dari segi kefahaman murid contohnya. Jadi soalan kajian yang ketiga kita ialah berkenaan dengan kefahaman murid. Jadi kita nak mulai problem statement mesti selari dengan objektif kajian yang telah pun kita buat. Sebab tu bila orang baca problem statement, orang baca objektif kajian, orang baca soalan kajian kita tak selari. Sebab kita tulis problem statement kita tulis merapu je.
ikut suka kita aja. Jadi dia nak melihat isu tu, bila pembaca lihat, dia akan tengok isu apa, apa sebenarnya soalan kajian dalam ni. Dia sinkronis antara problem statement dan juga objektif dan juga ataupun soalan kajian. Okey, soalan kajian akan merujuk kepada isu daripada penyataan masalah dan kajian tadi. Seperti cerita tadi, bila isu sub isu task tu akan dijawab oleh soalan kajian 1, sub isu 2 akan dijawab oleh soalan kajian 2. Dan ada mungkin pelajar tertanya-tanya berapa sebenarnya soalan kajian yang paling ideal untuk satu-satu jurnal. Jadi ada dalam kalangan kita, dalam kalangan pelajar, dia hanya ambil daripada apa kajian penuh dia tu. Mungkin kajian penuh dia tu mungkin ada dalam 4 objektif kajian, mungkin 5 objektif kajian. Dia pun ambil, dia bubuh saja dalam jurnal. Itu pun boleh, tak ada masalah. Sebenarnya boleh, tak ada masalah. Boleh bubuh, ambil tu letak di situ. Tetapi bila kita nak menulis soalan kajian, pastikan kita menulis soalan kajian itu mengikut aras dia lah. Yang paling penting aras lah. Apa aras dia? Biasanya soalan kajian ini, sekiranya kajian itu berbentuk kualitatif. Kajian ini ada dua, kuali, kuanti. Sekiranya soalan kajian itu, kajian kita, metodologi kita ialah metodologi menggunakan kualitatif. Biasanya soalan kajian dia untuk peringkat jurnal, peringkat awak ni, satu atau dua soalan pun memadai. Kalau bentuk kualitatif lah. Kalau berbentuk kuantitatif, mungkin dia ada 3 dan juga maksimum 4. Kenapa agak-agaknya tidak boleh terlampau banyak objektif kajian dalam jurnal? Kenapa agak-agaknya tak boleh banyak sangat? Ada siapa-siapa? Kenapa tak boleh sampai 8? Kalau setengah-setengah, kalau kita baca dalam thesis ada sampai 12 objektif kajian. Tapi bila dia masukkan dalam jurnal, dia tinggal 4, ada yang 3 dan juga sebagainya. Agak kenapa? Kenapa tak boleh banyak objektif kajian dalam jurnal? Saya tak nampak nama pelajar ya. Saya sebut pun. Saya tengok nama pelajar ya. Ainin. Ya, cikgu. Kenapa apa soalan kajian ni tidak boleh terlampau banyak bila kita nak buat jurnal? Dalam kajian awak tak apa, dalam kajian awak tu. Agak kenapa tak boleh banyak sangat? Untuk mengurangkan jumlah. Okey. Dalam kajian kita, dalam jurnal kita, paling banyak pun soalan kajian 4 pun banyak dah. 4 tu pun dah kira banyak dah. Jangan sampai 5, 6 dan juga sebagainya tu terlampau banyak lah. Boleh nampak slide kan? Faiz, nampak slide ni? Nampak kan? Nampak. Okey. Soalan kajian akan merujuk kepada isu daripada penyataan. Saya dah cerita tadi. Soalan kajian boleh jadi 1, boleh jadi 2, boleh jadi 3, boleh jadi 4 dan seterusnya bergantung kepada skop kajian yang kita buat. Kalau peringkat awak ni, sebab kajian yang awak buat tu pun dah sebenarnya tidaklah besar sangat sebenarnya kajian yang awak buat tu. Jadi saya rasa adakah soalan kajian awak yang lebih daripada 4 ni dalam kalangan ni? Siti Khadijah, berapa kajian awak? Berapa soalan kajian awak? Siti Khadijah. Dua. Okey, dua. Bagus. Dua ni saya rasa paling ideal untuk peringkat awak ni lah. Dua maksimum 3. 4 tu jangan-jangan lah. 2 tu okey dah. Jangan awak rasa kecil hati pula kata je. Kenapalah soalan kajian aku ni tinggal 2 saja. 2 untuk jurnal tu okey dah. Dan soalan kajian 1 muncul daripada penyataan masalah 1 saya cerita tadi. Contohnya itu saya tak nak baca lah. Okey, bila kita nak buat soalan kajian, kita pastikan aras soalan kajian kita itu perlu mengikut aras taksonomim Bloom. Dia bermula dengan apa? Kalau itu soalan pertama, mesti apakah? Kalau kita nak tahu. Yang kedua, adakah? Yang seterusnya apa lagi? Apakah, adakah, lagi? Bagaimanakah? Bagaimanakah kalau soalan itu berbentuk mungkin
Betul, betul Faiz, betul. Kalau bagaimanakah ni lebih kepada kajian berbentuk kualitatif, bagaimanakah, sejauh manakah, itu soalan-soalan yang mungkin yang saya nak nyatakan di sini ialah bila kita nak menulis soalan kajian, pastikan kita menulis soalan kajian kita itu mengikut aras taksonomi Bloom. Kita tak boleh buat soalan satu kita sejauh manakah, soalan dua kita apakah, jadi pelik. Kita susun dia mengikut aras tadi. Mula-mula apakah? Mudah kan? Apakah? Yang kedua adakah? Yang ketiga apa? Mungkin bagaimanakah? Yang keempat mungkin sejauh manakah? Jadi yang paling penting ialah awak susun itu mengikut aras taksonomi Bloom lah. Soalan kajian awak terpulang pada awak lah. Saya pun tak nak bincang sebab benda tu dah siap. Bila kita susun tu mesti susun ikut aras. Jangan kita dahulukan benda yang apa? Atas nombor dulu yang atas, turun ke bawah dan juga sebagainya lah. Dan apakah, adakah, sejauh manakah itu bergantung kepada bentuk atau metodologi yang awak gunakan lah. Sama ada guna kuali ke, kuanti ke, kuantitatif atau kualitatif. Okay. Okay, seterusnya ialah kajian literature. Literature ataupun kajian perpustakaan. Ini juga sangat penting dalam penulisan jurnal. Dan biasanya dalam bentuk kajian lepas yang berkaitan dengan isu yang telah dikaji, hanya dibenarkan 10 tahun ke belakang. Maksud dia kalau sekarang ni tahun 2022, maksud dia paling lama pun rujukan awak ialah 2012, 10 tahun. Yang paling bagus ialah pada tahun-tahun 5 tahun ke atas lah. Kenapa agak awak lah, kenapa perlunya literature ni tidak boleh lebih daripada 10 tahun? Agak-agak kenapa? Supaya valid. Okey, oh, pandai rupanya Faiz ni. Okey, contohnya kita kaji isu-isu apa? Isu mengenai pandemik lah. Contohnya isu masalah PDPC pandemik COVID-19 contohnya kan? Sekiranya kita ambil data-data dari 20 tahun ke belakang ataupun lebih daripada 10 tahun ke belakang, data itu data tak valid. Kenapa tak valid? Kerana dia bukan data fresh yang membincangkan mengenai isu tersebut lah. Jadi pastikan bila kita nak ambil rujukan, pastikan rujukan kita itu dalam tempoh 10 tahun. Jadi bila awak nak masukkan dalam jurnal nanti, awak tengok baik-baik, awak tengok pastikan rujukan itu tidak lebih daripada 10 tahun. Paling lama ialah 2012. Paling lama. Itu rujukan paling lama lah tu. Kerana bila kalau kita guna rujukan yang lama lagi, seperti Pak Isbah kata tadi, dia tidak akan valid. Kerana isu itu, isu yang berlaku 10 tahun lepas dengan yang berlaku sekarang ini jauh berbeza. Berbeza. Macam kita lah. Kita 10 tahun dulu lain, Kristina kan? Awak dulu lain Kristina. Sekarang ni makin cantik contohnya, dah lain lah. Jadi tak boleh, kita tidak boleh gunakan data lama untuk dalam kajian kita lah. Okey, untuk penulisan artikel hanya diperlukan lebih kurang 5-6 kajian lepas yang berkaitan. Sebenarnya saya tulis 5-6. Sebenarnya kalau boleh 10 kajian literatur yang kita gunakan dalam kajian tersebut, dalam kajian kita lah, dalam satu-satu jurnal. Sebab itu ada dalam kalangan pelajar, bila dia nak menulis jurnal, dia ingat semua rujukan yang dia buat dalam kajian dia sebelum ni, dia nak bubuh dalam jurnal dia. Jadi ada berapa puluh, ada 30. Ha, semua rujukan dia 30. Jadi panjang kaki daripada perut. Jadi rujukan tu sampai 3 helai kerana banyak sangat rujukan, konon-kononnya nak menunjukkan bahawa kajian dia ini dilakukan secara apa? Oh, memang betul-betul merujuk lah. Tengok orang tak kagum pun yang rujukan kita sampai 20. Yang paling penting 10 pun okey dah rujukan. Untuk jurnal 10 11 12 tu okey dah. Dan pastikan rujukan yang kita gunakan itu tally ataupun sama dengan tajuk kajian kita. Maksudnya kalau kita kaji mengenai masalah pembelajaran pelajar contohnya. Jadi rujukan-rujukan yang kita gunakan, kalau jurnal-jurnal yang kita gunakan, jurnal itu mestilah jurnal yang membicarakan benda yang samalah. Jangan kita guna jurnal yang lain, tajuk lain, tapi dalam kajian tajuk lain. Dan
dalam penulisan kajian literature ni perlu disusun mengikut, mungkin kita boleh susun dia. Mungkin orang banyak tertanya-tanya macam mana kita nak susun kajian literature kita ni. Satu kaedahnya, kita boleh susun dia mengikut isu. Isu yang ada dalam kajian kita. Dan bila kita susun ikut isu, katakan dalam isu pertama ada 5 rujukan yang kita gunakan. Bila kita nak bincangkan benda tadi, kita boleh rujuk dia mengikut tahun. Bahawa kita buat kronologi jurnal tu. Mungkin jurnal tu tahun 2000, kita mulakan 2007, kemudiannya isu itu bila tahun 2008 apa jadinya, 2009 apa jadinya, 2010 jadinya macam mana, 2022 apa jadinya isu itu. Jadi maksudnya bila kita bincangkan dalam literature tadi, setiap isu yang kita nak bincangkan tu, bila kita susun dia begitu, dia nampak jelas. Maksud dia, dia isu itu dibincangkan secara kronologi dan berkesinambungan. Jangan kita buat kita slot in saja, ikut suka hati kita saja, ikut tahun kita slot in. Sebab bila kita bincangkan satu isu, kita tengok isu itu daripada skop tahun. Mungkin contohnya tadi yang saya bincangkan tadi ialah masalah literasi kan, literasi dalam kalangan orang asal Sabah. Mungkin tahun 2020 dan 2020 lain, 2021 mungkin data dia dah berbeza, 2022 mungkin datanya berbeza. Sebab itu kita kena tengok dia dari aspek tahun. Mungkin kita boleh susung literature itu mengikut isu, dan setengah-setengah daripada pengkaji dia susung, dia panggil mengikut konstrukt pun boleh. Nanti mungkin boleh bincang dengan penyelia lah. Okey, untuk penulisan artikel hanya diperlukan lebih kurang 10 hingga 15. 15 tu pun banyak. 10 hingga 12, 13 rujukan kajian lepas. Dan ditulis dalam 3 atau 4 perenggan saja. Jangan panjang sangat. Jangan kita terlampau taksub untuk menulis dengan panjang. Dan kalau boleh setiap isu itu satu perenggan pun cukup. Tapi padat, jelas dan boleh memberi apa ruang kepada pembaca memahami kajian literature berdasarkan isu. Apa pentingnya kajian literature ni? Kenapa pentingnya kajian literature ni dalam penulisan kita? Sama ada dalam tesis awak ataupun dalam jurnal ni. Kenapa penting kajian literature ni? Sazwan? Nurul Sazwani? Betul kan? Nurul Sazwani? Adakah Nurul Sazwani? Apalah, Nurul Afika? Nur Afikah. Apa pentingnya kajian literature ni? Dalam kajian. Apa, kenapa pentingnya kita buat kajian literature ni? Untuk menyokong atau mengukuhkan kita punya kajian. Untuk menyokong atau mengukuhkan kajian. Okey, bagus, betul. Nur Anis, apa pentingnya kajian literature ni? Dalam kajian kita, apa pentingnya kajian literature ni? Untuk macam kaitkan dengan teori-teori terkait kita selepas. Ni kau duduk di mana lah bunyi macam turun kau kepada bau turun ni. Sebab banyak sangat audio buka cikgu. Banyak sangat audio buka, bunyi macam dalam kapal terbang saja kau punya tu. Okey, Afiq, Ahmad Afiq, apa pentingnya kajian literature ni? Sengaja saya Afiq tu jadi kan? Afiq. Untuk menguatkan lagi lah kita punya kajian, dan kajian ni kita relevan lah sebab ada kajian-kajian lepas. Okey, terima kasih. Kenapa pentingnya kajian literature? Satunya telah pun disebut oleh awak tadi. Kajian literature ini ialah memperkukuhkan isu yang ada dalam kajian kita lah. Kenapa kita perlu buat kajian? Kerana dalam kajian literature ni akan menceritakan isunya secara mungkin secara bertema ataupun secara kronologi yang menunjukkan bahawa isu ini memang berlaku dan perlu dibuat kajian lah. Dan seterusnya, kajian literature ni sangat penting ditulis dengan baik kerana akan digunakan dalam bila ada dapatan nanti, kita ada perbincangan kan? Betul? Betul tak? Selepas dapatan ada perbincangan. Dan dalam perbincangan tu memang kita akan gunakan kajian literature. Contoh dia ialah dapatan kajian kita kata
semakin belajar semakin pandai. Contohnya lah kan. Dan kita akan tengok kajian literature dulu. Mungkin Faiz pernah menulis dulu tahun 2018. Contohnya Faiz kata semakin belajar semakin pandai. Maksudnya kajian kita selari dengan kajian yang Faiz buat, selari dengan kajian Amin buat. Mungkin tidak selari dengan kajian Anis. Kenapa mungkin tak selari? Anis kata kajian dia semakin belajar semakin tak pandai. Mungkin aspek-aspek lain. Mungkin dalam kajian Anis makin belajar semakin tak pandai sebab yang dia belajar itu bukan belajar benda yang berfaedah. Contoh. Itu contoh sajalah. Contoh dia. Okey, kajian literature ni sangat penting dan perlu disusun dengan baik dan perlu dilihat. Bila kita menyusun kajian literature juga perlu merujuk kepada objektif kajian. Kita nak susun kajian literature, mesti tengok objektif kajian. Kenapa perlu tengok objektif kajian? Supaya bila kita bincangkan dalam dapatan dan perbincangan nanti dia selari. Dia selari dan cantik dan orang baca tu orang mudah faham. Okey, perlu justru mengikut satu itu apa metod dan juga supaya itu yang yang itulah. Okey. Okey, metodologi kajian. Ini juga penting dalam dalam penulisan jurnal walaupun awak dah tulis dalam dalam kajian awak tu bila kita nak tulis dalam dalam jurnal itu perlu dikompreskanlah. Ada ke bentuk kajian mungkin dalam bentuk asas pemilihan reka bentuk kuali atau kuantitatif. Mix method, DDR method dan juga sebagainya. Ada mesti ada pemilihan sampel. Satu kena ada reka bentuk kajian. Kuali ke kuanti kajian kita. Ini yang perlu ada dalam itulah. Yang seterusnya ialah pemilihan sampel, populasi sampel, kaedah persampelan kita perlu ceritakan. Size sampel berapa, kadar pemulangan soal sidik bilangan ini ini yang yang apa? Yang kajian-kajian yang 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 bentuk yang apa? Yang baiklah. Kajian pengumpulan data, kajian rintis, kajian analisis data dan juga prosedur. Benda-benda ni perlu ada dalam metodologi kajian, pembinaan instrumen sekiranya soalan tersebut memerlukan instrumen-instrumen yang digunakan dalam kajian. Okey, contohnya metodologi penyidikan ni, kita ada kuali, kita ada kuanti, ini bergantung kepada kajian yang telah pengawal buatlah. Okey, dapatan kajian, kaedah penulisan dapatan kajian. Macam mana kita menulis dapatan kajian? Juga perlu mengikut soalan kajian. Tanya soalan satu tanya, jawab di dapatan satu. Soalan dua tanya, jawab di dapatan dua. Simple. Dan bila kita nak menulis dapatan, kita tidak, kita hanya melaporkan apa dapatan kajian. Jangan awak silap. Bila kita tulis dapatan, kita tulis saja dapatan daripada kajian kita. Kita tak tambah apa-apa. Kita hanya melaporkan saja apa dapatan kajian tersebut. Yang kita nak hurai panjang-panjang itu ia ada di bahagian perbincangan dan juga rumusan. Masa tu baru kita bincang nantilah. Okey, dapatan bergantung kepada kaedah analisis data, contoh dalam bentuk jadual, graf dan juga sebagainya. Okey, dapatan kajian tu mungkin kalau dalam kaedah kualitatif, dia mungkin dalam bentuk temubual dan juga sebagainya dan dia mesti ditulis secara naratif. Dan sekiranya kajian awak tu berbentuk kuantitatif dan kita menggunakan, kalau kita menggunakan analisis data SPSS dan juga sebagainya, biasanya data tu jadual tersebut kita hanya copy and paste di bahagian apa dapatan kajian tersebut. Maksudnya dapatan tu kita ambil terus dan kita bawa masuk dalam dalam kajian kita. Dan untuk pembinaan table dan juga sebagainya dia ada prosedur lah. Saya rasa itu awak dah buat dan saya tak perlu maklumkan secara terperinci lah yang tu. Okey, perlu disokong dengan teks yang ringkas dan juga padat. Contohnya bila dapatan kajian tu perlulah ada sedikit huraian mengenai apa yang ada dalam jadual tersebut. Maksudnya kita tidak menghuraikan banyak, kita hanya menceritakan apa yang terdapat dalam jadual tu. Apa yang dapat? Apa dapatan kajian? Okay, jangan bincang banyak. Yang paling penting ialah macam mana kita nak tulis dapatan? Dapatan satu ialah daripada soalan soalan kajian satu atau objektif satu. Dapatan dua adalah daripada soalan dua. Jadi jadi dia tak keliru. Bila orang baca jurnal kita, orang tengok saja soalan, orang buka bahagian dapatan, okey ini dapatan dia. Ini yang dia tanya, ini yang dapat. Ini yang tanya, ini yang dapat. Cara kita menyusun dapatan kajian. Okey. Dapatan kuantitatif ini misalnya contoh saja. Okey, contoh dapatan kajian dalam bentuk kuali, kualitatif. Adakah di sini yang buat kajian bentuk kualitatif? Ada buat kuali tak? Bukan buat kuali dapur tu. Ramai.
Ada? Nurul Hasanah buat dalam bentuk kualitatif? Saya buat. Okey, apa apa kajian awak tu Hasanah? Apa tajuk dia? Tajuknya peribahasa, tentang peribahasa. Peribahasa, simpulan bahasa. Kau jangan melatah Hasanah. Kau ni melatah. Okey, dalam peribahasa. Maksudnya Hasanah buat dalam bahasa Melayu lah tu? Kajian bahasa Melayu? Bahasa Melayu. Okey, bagus Hasanah. Okey, untuk dapatan kualitatif. Kualitatif ni dia berbeza dengan kuantitatif. Jadi dalam dalam kajian kualitatif ni mungkin sumber bahan yang kita dapat daripada temu bual, daripada pemerhatian, mungkin daripada apa? Temu bual, pemerhatian, mungkin dari segi senarai semak dan juga sebagainya lah. Jadi banyak instrumen sebenarnya dalam kajian kualitatif ni, banyak instrumen mungkin dalam bentuk kita buat kajian dokumen dan juga sebagainya. Dan apa yang bezanya bila kita nak menceritakan mengenai dapatan kajian dalam bentuk kuali dan kuanti, sebenarnya kuanti lebih mudah lah sebab kuanti ni dapatan kajian dia merujuk kepada apa yang telah pun dianalisis oleh SPSS dan juga sebagainya. Jadi kita hanya ambil di situ, kita akan letak dalam kajian kita dapatan, kita hanya menceritakan apa dapatan kajian. Dan bila kita buat kajian bentuk kualitatif, saya orang kuali, kualitatif. Bila sebut dalam kualitatif, kita perlu mengambil intipati, kalau katakanlah daripada temu bual, kita akan ambil di bahagian-bahagian mana bila temu bual itu merujuk kepada objektif kajian kita dan kita bincangkannya secara naratif. Contohnya apa yang dibuat sini, maklum balas yang diperoleh daripada proses temu bual, pemerhatian dan analisis dokumen terhadap kesesuaian model tunipot literasi kreatif sebagai bahan pengajaran pelajaran asas literasi bagi kanak-kanak orang asal adalah berdasarkan pada soalan kajian berikut. Apakah ni soalan kajian itulah? Dapatan temu bual, pemerhatian dan analisis dokumen menunjukkan model literasi sesuai dijadikan bahan pengajaran dan pembelajaran asas literasi bagi kanak-kanak orang asal berdasarkan kepada aspek berikut. Dan dia akan bincangkanlah aspek berikut tu menggunakan, kalau dia gunakan data interview temu bual, dia akan ceritakan dalam data temu bual tadilah. Tapi dia tidak ambil temu bual itu masuk dalam tu. Dia akan bincangkan benda tu, dapatan tu secara negatif merujuk kepada objektif kajiannya. Orang kuali ni dia dia banyak sikit naratif lah dari segi penceritaan, tapi dia berdasarkan kepada dapatan kajian yang telah dia buat lah. Okey, perbincangan dan rumusan membuat kesimpulan secara keseluruhan, implikasi kajian, cadangan kajian lanjutan ditulis dalam satu atau dua perenggan saja. Okey, dalam perbincangan ni, sebab itu saya kata perbincangan juga sangat penting dalam jurnal. Dalam penulisan artikel jurnal ni, penulisan perbincangan ni sangat penting. Kenapa? Dia akan membincangkan balik dapatan kajian. Kajian, contohnya dapatan kajian satu, dia akan bincangkan balik dapatan kajian yang awak dapat dalam kajian awak tu. Dan dia akan bincangkan berdasarkan kepada literature review yang awak buat tadi. Maksud dia, dapatan kajian awak sekian-sekian, dia akan rujuk balik literature. Sebab itu literature tu penting. Dia akan tarik balik pergi di bahagian bahagian perbincangan dan dibincangkan mungkin dari aspek kenapa dia apa berbeza, kenapa sama dan apa kekuatan apa dapatan kajian awak ni. Contohnya, mungkin boleh awak ceritakan dari segi bezanya dapatan kajian awak ni menggunakan sampel yang lebih ramai ataupun menggunakan kaedah yang mixed method dan juga sebagainya yang yang memberikan apa kelebihan kepada dapatan kajian awak kerana boleh dibuat generalisasi yang lebih besar dan juga sebagainya. Itu mungkin boleh bincang dengan penyelia nantilah. Implikasi kajian juga mesti disediakan dalam perbincangan. Cadangan kajian lanjutan kalau memang kena buat, kita akan tulis apa cadangan kajian lanjutan kita. Mungkin kita boleh cadangkan mungkin dari segi sampel tu mungkin boleh dibesarkan, mungkin dari segi konstrak ataupun boleh ubah, mungkin boleh ditambah, mungkin dan sebagainya lah. Mungkin metod tu boleh diperbagaikan dan juga sebagainya. Itu ialah cadangan kita yang bila pembaca lain nanti, bila pengkaji lain baca nanti, dia akan mungkin boleh gunakan cadangan kajian lanjutan kita ni sebagai salah satu daripada problem statement yang digunakan untuk buat kajian yang seterusnya lah. Sebab kajian ni dia tidak akan berakhir. Kita kaji dalam bentuk apa-apa sekalipun,
kat dalam dunia ni memang tidak berakhir. Kalau kita kaji mengenai siput ke, orang lain akan kaji juga nanti. Maksud benda tu akan berlaku, sentiasa akan berlaku lah dalam bentuk kajian. Okey, rujukan guna APA lah. Seperti mana disarankan oleh IPG. Dan kita ada versi 6 dan juga versi 7 APA style ni. Dan sekarang ni versi 6 dan versi 7 ni dia tidaklah beza banyak sangat sebenarnya. Tapi kalau boleh kita gunalah versi yang ketujuh lah, APA style versi yang ketujuh. Okey, itu untuk saya akan tunjuk pada awak template penulisan jenah, artikel jenah yang yang telah pun saya buat, mungkin boleh awak gunakan nanti. Nampak kan ni? Boleh nampak kan ni? Microsoft Word ni? Tak nampak lagi. Belum tak lagi. Nampak. Kenapa saya nampak? Kenapa macam mana saya nampak ni? Afiq share, Afiq. Afiq, share Afiq. Okay, Afiq, besar sikit Afiq. Okay, besar lagi. Okay, cukup. Okey, ini ialah template penulisan jurnal. Ini ialah template penulisan jurnal yang universal lah, yang digunakan di universiti dan juga sebagainya. Inilah templatenya. Bila awak nak menulis artikel jurnal nanti, mungkin boleh guna template ni. Tapi bincang dengan penyelia dululah. Bincang dengan pensyarah awak, mungkin dia ada template dia lah. Ni contoh yang saya boleh bagi kepada awak lah. Dan kalau tengok situ, kalau ini ialah template penulisan artikel jurnal yang digunakan di peringkat universiti. Okey, dia ada tajuk artikel tidak melebihi 15 perkataan, form 14. Tidak lebih daripada 15 perkataan. Jadi awak kira lah. Dan trend sekarang ni di peringkat universiti, tajuknya sangat singkat. Trend universiti pendek-pendek saja. Sekarang ni trend pendek tajuk. Contohnya, profil guru cemerlang sekolah menengah. Itu je tajuk dia. Kita pun kenapa pendek sangat tajuk dia. Trend sekarang ni tajuk pendek. Dan trend tajuk ni bergantung kepada universiti lah. Kalau universiti-universiti pendidikan seperti Universiti Melayu, UKM, USM, sekarang ni trend dia ialah tajuk dia pendek. Tapi walau apa pun terpulang pada tajuk yang telah pun awak buat lah. Jadi tajuk tu mesti merujuk kepada tajuk kajian yang telah awak buat lah. Okey, nama pengarang satu, nama jabatan sekiranya ada jabatan lah. Awak ni mungkin apa? Awak ni PSMP matematik atau apa, awak tulis itulah. Dan juga email awak yang lengkap. Dan yang nama yang kedua itu ialah nama penyelia lah. Penyelia awak. Berapa orang penyelia? Seorang je kan? Azmani, seorang ke berapa penyelia awak? Tak dengar lah Azmani, kau tutup. Kami seorang je. Oh, biasanya seorang je lah kan? Seorang je. Saya sebenarnya tak jawab lah, seorang je. Di IPG ni seorang je penyelia. Okey, jadi nama penyelia awak, nama jabatan dia juga email lah, perlu ada dalam tu lah. Dan yang seterusnya abstrak. Kalau tengok abstrak situ, artikel mesti mengandungi abstrak di antara 130 hingga 170 dan jangan lebih daripada 200 patah perkataan. Ia memperlihatkan isu utama, abstrak dalam mengandungi perkara berikut. Ayat ringkas yang menjelaskan isu dalam artikel, matlamat utama kajian, kepentingan akademik kajian, kaedah yang digunakan dalam kajian, penemuan utama kajian, sumbangan kajian dan implikasi praktikal hasil kajian. Form 12, Newton Roman ni bergantung kepada format kita lah. Maksudnya abstrak ni, kalau tulis dalam bahasa Melayu, abstrak mesti dalam bahasa Melayu, mesti italik. Dan justify tepi tu. Ada kalangan kita ni, pelajar ni dia tak justify pun jadi yang hujung tu sekerat. Pendek, ada panjang, ada pendek. Jadi kena justify benda tu. Okey, kata kunci. Yang kata kunci tu perlu bold. Kata kunci tu mesti boleh mungkin dalam 5, 3, 3, 4. Jangan tulis 2 saja kata kunci ya. 2 tidak boleh. 3, 4, 5 kata kunci. Maksimum 5. 5 tu sangat banyaklah. 5 tu banyak sangat. Okey, kemudiannya ada pengenalan. Ini template yang telah puan saya buat.
apa yang perlu ada dalam pengenalan. Kandungan artikel perlu tak menggunakan itu, tak terkira lah. Pengenalan boleh digambarkan sebagai ringkasan eksekutif. Ringkasan eksekutif ni adalah kita menceritakan apa yang yang ada dalam keseluruhan jurnal kita lah. Saya tak baca sebab saya dah bincangkan tadi. Kemudiannya kita ada permasalahan kajian bermula dengan isu yang berkaitan dengan kajian. Kita narrow down tadi macam saya cerita tadi. Dan permasalahan kajian ni biasanya mari daripada isu, dan isu itu mesti diuraikan daripada sub isu 1, isu 2 dan seterusnya. Kerana selepas saja daripada penyataan masalah, kita ada objektif kajian. Ada dalam kalangan penyelidik, dia ada objektif, dia ada soalan kajian. Dia ada objektif, ada soalan kajian. Mana nak dulu? Soalan kajian ke objektif dulu? Siapa ada objektif dan siapa ada soalan kajian? Dia ada objektif, dia ada dua-dua. Dia ada dua-dua, objektif dan juga soalan kajian. Siapa ada dua-dua? Boleh tak kalau kita satu je objektif kajian? Isinah, boleh tak? Kalau kita tak satu je? Boleh. Aziz tolong jawab pada awak, Isinah. Boleh. Kalau kita nak katakan kita ada objektif, kita ada soalan kajian. Kalau kita nak satu je, kita nak objektif dan juga soalan, tak ada masalah. Sebab dapatan kajian kita akan jawab sama ada objektif ataupun sama ada soalan kajian. Dan sebenarnya saya lebih suka kita gunakan soalan kajian. Soalan kajian. Daripada problem statement, kita ada soalan kajian. Dan soalan kajian 1, 2, 3 tu bergantung kepada kajian awak lah. Sebesar mana kajian awak, itulah objektif awak. Sebab tadi ada yang ada objektif 2. Objektif 2 saja, objektif 2. Okey, objektif 2, objektif ni dah okey. Dan bila kita buat kajian berbentuk kualitatif, ada kadang-kadang objektif dia 1 je. Pun okey, sebab kualitatif ni dia objektif kajian dia 1 saja, tapi bila keluar soalan kajian dia jadi 3. Itu saya tak nak cerita tu, jangan takut keliru nanti. Maksud dia boleh jadi 1, boleh jadi 2, boleh jadi 3, tapi janganlah sampai 4, 5, 6. Objektif terlampau besar yang tidak sepadan dengan apa yang kita nak buat dalam bentuk jurnal ni lah. Okey, kemudiannya ialah kajian literatur dan juga sorotan kajian. Pun sama saya dah bincangkan tadi. Kalaulah ada kajian tu ada setengah-setengah daripada apa penyelidik mengkategorikan kajian literatur ni mengikut kajian luar negara dan kajian negara dalam negara pun boleh. Tapi bila kita nak bincang tu, kita perlu bincangkan mengikut apa isu yang kita bincangkan tadilah. Okay. Seterusnya metodologi kajian. Saya tak nak cerita metodologi kajian. Ini template je lah. Dan kebentuk kajian kuali ke kuanti tu terpulang kepada kajian awak. Pemilihan sampel juga terpulang pada. Saya tak nak cerita pemilihan sampel ni sebab awak dah buat. Pembinaan instrumen pun sama. Dan kena ingat bila kita ambil instrumen daripada ini salah satu benda yang penting juga. Instrumen ni sangat penting dalam kajian kuantitatif kan. Sangat penting. Instrumen kajian ni sangat penting. Dan untuk mengelakkan kita daripada menggunakan instrumen yang tidak ada keesahan dan kebolehpercayaan, sebaik-baiknya kita ambil saja instrumen yang telah pun digunakan oleh orang sebelum ni. Kita ambil instrumen dia, kita buat masuk dalam kajian kita. Tapi kena tengoklah kajian dia dengan kajian kita tu mungkin instrumen yang lebih kurang sama. Sebab kalau kita ambil saja instrumen daripada orang lain, yang lebih kurang sama tadi, kita perlu buat kajian rintis. Betul? Betul kan? Buat kajian rintis untuk menentukan kebolehpercayaan item yang kita gunakan dalam kajian. Dalam instrumen ada dua benda sebenarnya yang penting, iaitu keesahan. Yang kedua ialah kebolehpercayaan. Keesahan ini ialah keesahan kandungan. Maksudnya instrumen tu betul tak? Dan keesahan ni biasanya akan dinilai oleh pakar lah. Biasa pakar dalam bidang lah. Kebolehpercayaan tadi melalui Alpha Combat, dan sekarang ni ada sistem lain untuk kebolehpercayaan. Ada dua benda yang perlu awak ceritakan dalam pembinaan instrumen tadi. Okey, reka bentuk kajian. Saya tak nak cerita tu. Aziz, turun sikit. Aziz ke siapa tadi yang jadi tu? Okey, seterusnya ada dapatan dan perbincangan. Seperti yang saya bincangkan tadi, bila kita nak menulis dapatan kajian, mestilah kita melihat dari segi objektif dan juga soalan kajian. Jadi dapatan kajian kita juga perlu disusun mengikut soalan dan juga objektif kajian. Dapatan satu ialah menjawab soalan kajian satu. Dapatan dua menjawab soalan
soalan kajian 2. Dan bila kita tulis dapatan tu, kita hanya memaparkan apa yang ada dalam jadual dan juga sebagainya. Kita tak bincang lagi. Dan dalam perbincangan nanti baru kita akan bincangkan benda tu. Afiq turun bawah sikit. Ini contoh yang ada itulah, yang juga kesimpulan dan rujukan. Okey, kalau ada lampiran boleh disertakan lampiran lah. Biasanya tak ada lampiran lah. Biasanya dalam kajian ni biasa tak ada lampiran. Kecuali dia dia minta lah. Dan boleh guna template ni dan bergantung kepada penyelia awak lah. Awak bincang dengan balik dengan penyelia nanti macam mana nak buat. Yang penting awak ada garis panduan macam mana untuk menyediakan penulisan jenayah yang baik lah.